Penstrukturan semula ekonomi perlu dilakukan segera bagi meletakkan Malaysia di landasan kukuh ke arah pemulihan untuk jangka masa panjang. Pengerusi Majlis Pemulihan Negara Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan ia merangkumi langkah proaktif dan progresif yang mampu menjadikan negara lebih kompetitif. We have to double our efforts to ensure that Malaysians have the right skill sets and talent pool available, not only to serve the present day needs, but also in anticipation of the needs of the business environment of the future. Beliau berucap pada Forum Tinjauan Ekonomi dan Strategik Malaysia 2022 anjuran KSI Strategic Institute for Asia Pacific secara maya. Transformasi terutamanya dalam ekonomi digital perlu dilaksanakan bagi memastikan negara tidak ketinggalan dan kehilangan pelabur. Baiklah, serahan berita.